Tratan. Gura na figa. Gura na figa. Oi gura na. Dara dara. Mama. Mama. Oi gura ma. Figa na ko di ma sa. Yes gura ma sa di bo na de kino ba. Asi ni. Hardi. Hardu hardu. Mama ya di kan. Aru besi ya kalau kamu sejauh. Allah kecil. Nice. Ah, dia tu. Eh, kalau kali guna, kali bagus. Kali bagus. Biasa.